So, ada ndak yang dari kalangan masyarakat Kadazan Dusun? Hmm. Atau oh ada. Banyak, banyak. Baru-baru kami ada satu um uh, IC Merah uh, ni uh, Lundaya, IC Merah demi IC Merah negara asal Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa kabar kamu orang hari ini Daripada Borneo Podcast Saya Irwan Idris Bawakan kamu satu topik yang Ya hari ini kita punya topik sedikit sensitif Kenapa dia sensitif? Sebab bukan pasal dia terlampau sensitif Tapi sebab jarang diceritakan Jadi kalau kita cuma cerita-cerita Tanpa ada rujukan Tanpa ada orang yang boleh cerita ni barang Sebenarnya susah kita memaham jadi bersyukurlah kita pada hari ini kita dapat bawa seorang yang memperjuangkan berkenaan dengan masalah kerakyatan di negeri kita ni di Sabah. Jadi saya rasa bagus kita dengar sendiri daripada dia. Hai, saya En. Ya, dari NGO Anak. Okey. So apa yang kita boleh tahu pasal NGO Anak ni? Okey. Anak um, adalah sebuah organisasi yang um, Uh, kami kami punya fokus sebenarnya isu kanak-kanak, lah. Sebenarnya, itulah uh, kenapa nama okay. dia anak, lah. So, tapi kanak-kanak selalunya yang um, ada isu ini eh, bukan warga negara, so kanak-kanak okay. kanak stateless, kanak-kanak um, uh, migran, kanak-kanak yang um, tidak berdokumen. Begitu, mm -hmm. so, um, so dan kami terdiri daripada orang-orang yang ada juga uh, mungkin pernah. Mungkin terjejas juga. Ada juga member-member kami yang memang status juga. Hmm. Um, ada juga yang anak-anak kepada migran um, dan juga um, uh, dan apa lagi yang kamu tahu? <laughs> Pasal itu NGO dulu. Uh, okay, apa so yang kami uh. kami mula pada tahun 2017 okay. sebagai sebuah organisasi yang sukarelawan lah. Hmm. So 2017 sebenarnya kami mula sebagai uh, sebab ada satu research project betul. Jadi um, itu research mengenai isu stateless lah. So di sana kami bawa beberapa orang bersama dan kami jumpa beberapa case uh, yang digunakan um, dalam study itu oleh Dr Amanda Chong lah. Dia sekarang di University of British Columbia, dia uh, Canadian. Dia punya family formally stateless juga, stateless oh. Bruneians ya. Yeah. So dari sana bila kami sudah mula dan bila sudah si Amanda, Dr Amanda balik ke Canada dan kami terfikir apa yang mau buat bagus continue sejak lah kan. So kami continue sebagai hmm. sebuah organisasi sukarela. dan baru tahun lalu bulan 5 baru kami full time lah sebagai NGO yang betul-betul sekarang. Oh baru juga? <laughs> baru juga sebenarnya tapi oh, okay. I mean lama juga sebab eh sorry. Lama juga sebagai uh, volunteer um, tapi full time baru tahun lalu lah. Oh, okay. Hmm. So anak ni lebih uh, macam tadi cakap lebih kepada yang stateless eh? Mm, yeah. sebab sebenarnya kita punya masyarakat ni ada masalah memahami stateless ni yeah. Okay. Betul. sebab katalah kita macam saya ada tulis dalam buku saya kita yeah. ni orang Sabah ni generasi Colgate Colgate okay. tu maksudnya uh, semua ubat gigi dia dah makan Colgate Ah ya, yeah. betul kan? Ya yeah, betul, betul. Semua kereta double cab, semua Hilux. Ah ya. Yeah. Jadi kalau dia dengar stateless ni, ya. Yeah. semua pun Yeah. PTI dia. Ya, yeah, betul. Jadi <laughs> <Yeah, yeah, yeah. laughs> jadi adakah perbezaan antara PTI sama stateless? Ni apa mm. beza dia? Dua-dua ni? Mm. So, kalau stateless, kalau ikut definisi dia lah. so saya mm. kami guna definisi daripada uh, UN Statelessness Convention lah. So, Persatuan Bangsa-bangsa Bersatu okay. Atas ada satu konvensi yang nama dia um, uh, convention uh, statelessness convention lah. Um dia, ada dua convention. So, dia punya definisi sana adalah um Anyone who is um, by operation of law not a citizen of any state. So okay. dia uh, dia bukan warga mengikut undang-undang. Dia bukan warga negara mengikut apa-apa undang-undang negara di dunia. By operation of law. Begitu kata Depad. dia interpretation. <laughs> But basically if kau tidak dia kau kau bukan warga negara of any country okay. mengikut undang-undang dia, uh, then kau stateless lah. Coba so, beza dengan PTI. Kalau PTI pula selalu um okey pendatang tanpa izin kan. Okay. So maksudnya tu orang datang sini tanpa izin. That means without mungkin uh, dokumen yang sah, begitu kan? Okay. So so um so itu dia berkenaan dengan um usually they call it illegal entry lah kalau ikut undang-undang. Kan uh, kedua-duanya pun sama, dua dua tiada dokumen. Jadi macam mana motor beza dia? and entry itu i think for me for me because for um, oh, entry yeah but the thing is kan kenapa orang bingung juga disebabkan kita pun sebagai negara Malaysia ni kan kita pun tidak differentiate between siapa status siapa um, undocumented siapa Usually in human rights term kami cakap irregular migrant bukan illegal. Usually sini kena pakai illegal kan. Illegal. Tapi actually kalau in human rights terms kami selalu cap irregular. So dia tidak uh, irregular migrant. So actually semua nih hmm. dia tiada perbezaan kalau ikut undang-undang negara kita. That's why memang ah. orang fikir that's why selalu kena lam, kena lam up, kena kasih kumpul bersama-sama kan kalau kau stateless kau PTI. PTI. Sebab so, ikut undang-undang negara sebab so, kita tidak uh, kita tidak sign the statelessness convention jadi we don't recognize statelessness sebagai dis negara so that's why orang bingung because kita pun tidak memang as a country kita tidak recognize stateless persons and so, okay yeah. and mm. benda PTI ni di Sabah ni mm. adalah satu benda yang sensasi gitu ya betul sangat sensasi, sensasi. Lah. jadi macam <laughs> mana kau mau macam mana kau boleh pilih untuk buat this movement mm. yang sebenarnya uh, sangat kontroversi sebab mm. dari sudut kefahaman pun mm. tiada orang buat awareness mm. Tiada orang bagi kesedaran tentang beza status mm. yeah. dan what for untuk apa mau diperjuangkan mm. yeah. okay saya so, mau cerita sikit lah yeah, how yeah. I came how I came here lah Silakan. Kan? so, so Silakan. dulu lepas habis uni lah kan, saya pergi yeah. volunteer lah ni satu tempat untuk ajar ni kan budak-budak um, dari kampung. Ajar dalam matematik, sebab saya degree matematik sebenarnya. Yeah. <laughs> so, saya ajar dalam matematik, tapi in return, orang pun kena give back to, to community. So, orang kena volunteer in uh, apa tempat yang uh, dipanggil alternative learning center lah. Mm -hmm. So, di sana dia mengajar kanak-kanak. So, one day saya punya tugas jaga orang lah, ni, ni belia-belia dari kampung. So saya jadi driver dia orang. So one day kan saya dalam kereta tu, saya observe orang tengah mengajar tu budak-budak. And then inilah tu budak-budak yang selalu kan kau nampak di pasar and then minta-minta duit ke oh, okay. apa semua tu. Then bila saya nampak sepnya belia yang saya yang ajar dia orang kan yang I'm supposed to pimpin dia orang kan. Okay. Bila dia dia orang layan tu budak-budak kan dengan they were hugging, they were playing begitu. At that moment saya rasa malu dengan diri saya. Because for me at that time, I saya punya perception terhadap nih kanak-kanak adalah macam bikin kacau, begitu, bikin um, bikin kotor, saya, begitu. Saya pikir kebanyakan berpikiran begitu. Ya, yeah. but at that moment, at that, time at that okay. moment kan bila saya nampak belia yang sepertinya saya yang pimpin, yang I'm supposed to show a good example kepada orang, belia saya yang hug them. play with them at that moment saya rasa malu then i feel like okay i'm supposed to be giving them a good example but they are showing me a better example of loving these children regardless of apa background dia orang so that was my moment of actually shame lama lah saya rasa malu that is your turning point lah that was my turning point because yeah. i was thinking <laughs> then at that moment i i realize eh actually mereka yeah. ni kanak-kanak juga yeah. and macam every child Everybody wants to play. Everybody wants to feel loved. So mm -hmm. at that moment, baru saya baru saya sebagai kanak -kanak. So then, um, yalah. So after that, no turning back lah. Okay. <laughs> so <coughs> lebih kurang rasa kemanusiaan, kemanusiaan lah. Yeah. So it's never about the profit. It's never about the fame. Yeah. Kadang -kadang kan kalau, uh, dalam usia muda ni kita pilih benda yang pertama untung dari segi kewangan. Mm. Kedua yang tidak lari ni selalu orang mau famous lah. Mm. dia so, duit pun dia famous pun dia But uh. when do this saya, fikir dua-dua pun tidak. Right? Kena kritik adalah. <laughs> ya, jadi kau tidak dicakapkan sebagai pejuang PTI kah? Memang dari awal begitulah tu. Ya, yeah. kenapa aku, kenapa kok kenapa kok tidak apa? Kenapa kok mau tolong orang di orang? Kenapa kok tidak mau orang, tolong orang sendiri? Uh -huh. But actually for me I help all. Okay. Um, 9 tahun saya dalam satu organisasi yang dipanggil uh, Good Shepherd. So di sana mostly kami tolong orang-orang yang uh, orang kampung lah. Okay. So so orang <coughs> tapi orang cakap saya bekas orang nampak benda yang dia orang mau tengok sejak kan. Okay. So dia orang kenapa kau tidak tolong orang kau? Kenapa kau tolong orang dia sejak begitu? Orang dia orang tu in terms of maksud siapa? Siapa dia orang yang siapa maksudkan dorang. Um, masyarakat dari kelompok mana? I think yang I don't know actually saya tidak tanya dia orang bila dia orang cakap begitu saya tidak tanya dia orang. Yeah. Tapi I think whoever yang dia orang rasa bukan orang I don't know actually. And not I will look ask, like not yang look like. Ya, yeah, tidak nampak macam. Tapi actually when you talk about statelessness, <laughs> itulah <laughs> what we learn along the way. So sekarang macam bah 14 15 years sudah saya buat ni kan. Then you realize actually statelessness exists bukan saja dengan orang yang tidak nampak macam kita but also among people who look really like us. Jadi itu dan macam perception I think di sana dan actually perception punya orang tentang siapa orang stateless sana I, I feel banyak um, Ya banyak yang salah salah faham lah. Oke, okay, ya. maybe Anne masih lagi berselindung. Sebenarnya Betul. mau begitu, uh, Stateless nih ada nggak di kalangan masyarakat kita sendiri? Ada nggak? Sangat sangat banyak. Meskipun kalau, macam yalah, kalau orang cakap, biasanya lah, biasanya hmm. orang cakap dalam dalam imajinasi orang sebut ja stateless ni dia fikir yang budak-budak bawa plastik di pasar yeah, yeah, dengan yeah, kulit hitam yeah. main yeah. main apa tu main kepala botol tu yang bong-bong yeah. duit cili yeah. tepi jalan tu kan so ada tak yang dari kalangan masyarakat Kadazan Dusun mm. atau oh ada banyak banyak itulah kita ada mobile court kan di Sabah kita ada mahkamah bergerak kan sebab kita punya masyarakat sendiri banyak isu tentang uh, dokumentasi especially kalau orang tinggal one thing orang awareness lah banyak orang tidak tahu apa prosedur dia kalau terlepas satu terhilang eh dia kawin kampung dia tidak uh, dia tidak uh, pergi register secara legal Dan mm -hmm. um, pun tersangkut kalau kau terlambat register kau punya kelahiran pun tersangkut so kalau di kampung lagi excess mau pergi JPN pun kadang-kadang mau hire four wheel lagi mau keluar sumatso so Kalau di Sabah disebabkan kita punya kawasan yang sangat besar, sangat banyak kita orang-orang Sabah yang uh, native pun yang Still ada nice. isu dokumen. Ya, baru-baru kami ada satu um, uh, IC Merah uh, ini uh, Lundaya, IC Merah demi IC Merah negara asal Malaysia. IC Merah. Ya, IC Merah <laughs> negara orang Lundaya uh, dilahirkan di Longpasya. Uh, negara asal Malaysia Which means Dia bukan Dia tidak negara asal Dia tidak belong to any country Tetapi dia Pemenang resident saja Dia bukan warga negara Malaysia Dia pemenang resident di Malaysia Maksudnya dia tidak Dia bukan warga negara of any country Stateless lah huh. yeah. Kamu dengar tu Betapa pentingnya Kita mesti mau tahu ni Saya pikir Kadang-kadang masyarakat kita ini dia sudah apa sudah selesai. Hmm. Okay, orang-orang masyarakat selesai ini selalunya dia tidak rasa ini bukan satu perkara yang apa satu perkara yang sepatutnya ada masalah kepada orang lain sebab hmm. dia tidak masalah dokumen, dia hmm. tidak masalah mendaftar kelahiran anak dia semua berapa orang anak dia semua. Hmm. Dia tidak masalah. Hmm. So dia tidak fikir ini adalah satu masalah kepada orang lain. Tapi bila Ian hmm. sebut tadi di kampung kan, mm. di pedalaman ya jadi saya saya fikir ya masuk akal juga lah sebab masih lagi ada kita punya masyarakat yang di pedalaman ni mm. yang kawin kampung mm -mm. saya pernah jumpa juga yang uh, dia punya adik-beradik semua IC mm. okay, suddenly dia tidak IC, jadi saya saya tanya kenapa kau tidak IC, sebab masa saya lahir dulu dia bilang uh, mamak saya cakap dia kasi hadiah saya ni kepada uh, adik dia, Haa um, Ya yeah, yeah. Macam yeah, yang Haa yeah, ah, so Begini Jadi saya yeah. ni Sebenarnya mamak saya itu Tapi Saya ni Dikasih mamak saya Sudah jadi nama lain Ya yeah. Adik dia uh -uh. Jadi bila Buat pendaftaran tu Dia tidak dapat define Dia ni siapa So dia, yeah. dia, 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 dia Sampai sekarang Ya yeah. So ni di, di kampung kan dia orang ada begitu macam kalau kau ada anak banyak lepas tu macam kau punya saudara ada yang tidak anak yeah, kan yeah. saudara so, macam bagus kau bagi dia orang begitu macam dia orang kasi dia orang uh -huh. macam atur antara dia orang dengan ketua kampung begitu yeah. saja Pak. Ya. So then masalah tu wujud bila dia mau daftar kenapa mama kau lain hmm. mama kau ni pula hmm. tidak pernah hmm. tidak pula ada sijil kahwin sama nama yeah. bapak kau. Yeah. So, so macam kalau kau tiada tu bukti bukti, bukti ya Dan kau tidak dapat fulfill JPN punya yeah. punya requirement kan dan itulah tuh orang tidak boleh orang tidak mau kasih sah kau punya kewarganegaraan. Nah. Hmm. nah kepada ibu bapak yang tengok YouTube sekarang jangan buat kerja begitu. Yeah. Dan juga kan <laughs> macam orang tidak tahu, because macam yeah. kalau um, kelahiran kau kena register at uh, 42 days pak paling lambat 42 hari di Semenanjung 60 hari. Okay. So di sini 42 hari. So kau kena kasih daftar kelahiran anak kamu sebelum 42 uh, hari um, because lepas tu susah sudah untuk dia jadi um, late birth registration kan jadi bila dia makin lambat dia makin banyak benda kau kena makin susah. buktikan so lagi banyak so kadang-kadang orang -kadang cakap betul meh kau kena lahir sini mana tahu kau kena lahir di sana terus kau kena bawa sini so banyak um, dia akan jadi lagi susah untuk proof yang kau betul-betul kena lahir sinilah So, kadang-kadang orang, orang tidak tahu, especially kalau macam orang tidak duit untuk haye mungkin four wheel drive keluar kampung, ke apa begitu yeah, kan? Yeah. Atau also kalau yang banyak case kami di anak ialah kawin campur. So, kawin campur macam apa dah? Bapa warga negara, mama bukan warga negara, tetapi tiada perkahwinan yang sah. So, kalau hmm. ikut kita oh. punya pelembagaan, kita punya undang-undang kan? Um, kalau tiada legal marriage, then tu anak mesti ikut mama. Walaupun kalau mama dia tidak sudah, so mungkin lahir, lepas tu mama dia cawakan. Walaupun bapak dia kasih lahir, kasih besar dia dari kecil, sampai besar dia mesti ikut juga mama dia punya kewarganegaraan. Walaupun dia tidak tahu pun pasal mama dia punya negara ke apa, ikut undang-undang kau mesti um, ikut mama kau punya apa. Kalau tidak legal marriage, dan another thing lagi yang um, kalau kau Malaysian. Uh, Malaysian woman kau bagi kau kasih lahir anak kau di luar negara pun tiada automatic citizenship kau kena apply so inilah orang-orang yang tersangkut lah yang jadi stateless ni semua ni kerana cinta bukan kan <laughs> Okay. Tidak pernah terfikir begitu Tapi mungkin ya <laughs> Cinta itu buta sampai lupa mau daftar Okay so Basically Uh, the difference between PTI dengan stateless ini rupa-rupanya adalah dari sudut PTI ni pendatang tanpa izin. Maksudnya dia datang daripada luar yeah, lah. Dia macam ada isu dengan immigration lah. Immigration lah. lah. Uh, akta immigration So both lah stateless ni pula oh, no, dia lebih kepada kelahiran. Kewarganegaraannya. negara. Kewarganegaraan. So um, satu hmm. immigration punya isu, satu uh, uh, JPN punya isu uh, uh, kalau ikut. Wow, si oh baik udah. aku tulis M63 jadi aku tahu lah beza dua-dua. Kan? Oh ya kan Durantan. kalau ya, orang lain kalau... mungkin jam <laughs> Apalah beza immigration sampai pendaftaran lah. Okey masuk kelas. Ha nah, ya. <laughs> Sila masuk kelas. <laughs> Sila masuk kelas dia. Okay. So uh, kita bila kita cerita pasal NGO kita ada PTI the stateless ni punya isu ni kan. Uh, at least daripada perbualan kita tadi tu boleh lah kita boleh bu bezakanlah lah sudah kan. Hmm cuma sekarang ni saya ingat saya pernah ada satu isu yang muncul uh, ada seorang lelaki tu dia hmm. dia tiba-tiba keluar dalam news dia berdiri dengan latar belakang apa bangunan parlimen hmm. pada masa tu saya fikir benda tu sangatlah tidak eh uh, tidak lah macam kalau apa kalau apa tajuk berita tidak begitu seksi lah kan tapi dia sebut M63 Oh. Okey okay. dalam the the keratan akhbar tu dia sebut LMCC3 dan saya ingat nama dia Wong eh. Ha. Uh -uh. So case tu saya saya difahamkan uh, Wong ni en kenal dia. Kenal. geng je tu. Jadi cerita sama kami apa apa sebenarnya yang uh, berlaku sama dia punya case okay. tu. So Wong, Wong uh, Wong dia dari Keningau. dak ni ga. Um so saya kenal dia eh uh, mula-mula dulu di sinilah. Tapi um so dia ni dia punya bapa uh, Cina dari Sarawak. Okay. Mama dia uh, Indonesian. Tetapi actually saya lupa macam mana dia punya exactly dia punya case tapi basically macam mama dia tidak uh, dia tidak dapat demi uh, father pass away. Oh. And then dia punya mother also, I don't know, pass away atau left. Habis tak si Wong bunuh nak send ni lupa. tapi, uh, Wong, sorry Wong. tapi, ya lah. Basically, the mother, dia orang tidak boleh establish um, uh, itu identity begitu. I mean, wasn't around lah basically. Oh. So, so dia punya, um, so they apply for citizenship. I think, um, they apply under uh, Article 15A. Um, then kena rejected. Saya rasa dua kali. So after dua kali dia bawa pi So uh -huh. so yang bagus tentang apa ni kan si si Wong ni dia, dia, he's part of the punk scene lah. So dia this, the pang so dia punya lawyer ni kan ah uh, is also part, part of the punk scene. So dia punya lawyer tolong dia lah because um, ya siapa yang not everybody ada duit untuk bawa case pi kan. Uh -huh. So I think the punk scene pun tolong dia fundraise and all that. So he was able to bawa pi lah. So di sana he when he fought for his citizenship um actually dia dia when he the, the first round dia menang terus kena appeal lepas tu dia menang lagi terus kena appeal lagi so balik-balik kami menangis every time dia menang kami menangis yeah wong finally so the whole thing took 16 years lah so balik-balik kami menangis happy sekali tengok kena appeal lagi terus <laughs> terus menang lagi menangis lagi apa lagi sekali so the third time the, baru dia dapat lah uh, baru he actually um because couldn't appeal sudah kan. Um, so finally then he got the court order to to have his apa lah to apply for his IC and all that. So dia punya case tu ya, 16 tahun. Untuk, 16 untuk, yeah. tahun. Yeah. So in that 16 years tu sebagai seorang yang tidak berdokumen um, not much lah you can do in life kan. Jadi kerja pun kawan-kawan yang baik kerja, jaga studio. Um, mm -hmm. Pernah dia bilang dia pernah kerja uh, jadi apa tu eh, di um, bus. Apa tu? Kau tahu yang pungut duit di bus tu selalu yang oh, aku oh, panggil yeah, yeah. tu. Aku kondaktor bas ya, itu. Um, so macam any kerja yang dia boleh dapat, itulah dia buat. Uh, he also macam, sebab dia punya isu, dia dulu dia pergi sekolah tapi bila ada isu dengan dia punya IC tu kan so macam dia ter ter apa ter stop sekejap mm -hmm. um, and then after that dia macam sup, susah mau resolve dia punya citizenship dia macam give up jugaklah so dia drop out of school tingkatan 3 lah so finally now dia dapat selepas 16 tahun dia pergi KL um, sebab lebih senang sebab everything kan di federal ya. Yeah. So di sana dia pergi sana so easier for him to push dia punya case dia pun ni yang jenis yang fighter yang terima diam-diam. So finally lah after 16 years. Um then sekarang ni buat apa? Itulah dan baru sekarang dia bilang nak ambil SPM dia semua. So you as a stateless person you lose out on a lot in life pak. Banyak benda yang kau tak boleh kau tak boleh. Berapa umur dia sekarang? Sekarang 20 lebih. Berapa Berapa umur dia? 29. 16 tahun dia. Mati lah. Wow. Lupa. Badan ya, yeah, 16 tahun. So, bila bila kena cakap, um, bila macam kena cakap, bukan kami tidak mau um, tidak mau bagi mereka uh, chance untuk jadi negara, uh, warga negara, warga negara mereka bilang kan, dia bilang, um, kami bagi mereka uh, cara lain saja, mereka boleh register. So, dan dan banyak orang tidak sedar bahawa register tu maksud Ya, 16 tahun kau punya journey. Itu pun kau, kau register, kena reject. Kau register, kena reject with no reason. Jadi, itulah sejak orang punya, yang orang yang uh, going through orang punya sejak application, menunggu, menunggu sejak every time call, call, call JPN, masih dalam proses, masih dalam proses. So, in that waiting punya proses tu, di begitu saja lah Kehidupan kehidupan orang tidak boleh dapat kerja yang baik tidak boleh sambung studi kami punya case kan banyak budak pandai ya it is SPM because orang one citizen parent dorang dapat pergi sekolah lah tapi orang kena bayar uh, yuran yang bukan warga negara dan dorang tidak dapat pinjaman buku teks semua tu tapi um, kalau kau ada at least satu uh, ibu bapa yang warga negara usually masih boleh lah kena accept di sekolah tapi uh, and then ni kami kami punya member banyak yang pandai-pandai tapi after habis sejak SPM tidak boleh sambung study because of dorang punya documentation status So, Ya. Yeah, so yeah. berapa ramai yang N sudah jumpa yang dalam kategori stateless ni mm -hmm. dari kalangan masyarakat kita sendiri. Mungkin macam tadi ada Lundai-Lundai eh. Mm. Kan, mm hmm. Kan uh, mungkin suku kaum yang kita rasa macam Ah hanya mungkin mesti lah, ada silap macam mungkin Kadazan Dusun mm. Murut mm. kan. Yeah. so uh, atau apa lagi suku kaum mungkin Bisaya. Hmm. So all those nama yang kita tidak fikir Hmm. akan berada dalam kategori stateless nih yeah, yeah. berapa ramai yang sebenarnya yang hmm. sepun tidak ada dari sudut uh, anggaran lah anggaran di di sabah maksud kau yang yang kau tahu yang saya tahu bila cerita cerita kan kadang-kadang berucap oh di sini ada di sini ya selalu disini, ada disini. Bila sejak bila nah. cerita kan ada sejak orang yang kenal somebody yang yeah, yeah, yeah. And, tapi saya rasakan because macam saya punya experience dengan ni actually sebab kami bekerja mostly dengan young people kan so um, so these young people kan when derang derang kan actually tidak pernah kestau orang yang derang stateless so of actually course. yeah so <laughs> so so, the, so i kan, saya bagistau, rasa kan? susah kita mau <laughs> tahu how many so kadang-kadang yeah, yeah. kita tidak tahu derang tidak kestau pun yang derang stateless yeah. so dia punya macam sangat how to say I don't know how many, tapi banyaklah. Because hmm. macam my first, um, one of our members kan, kami bagi talk, kami bagi talk tentang statelessness berapa. When she was 19, sekarang dia 24 years old. Um, habis sejatu talk, hi Anne, like my name is, uh, begini begini, I'm stateless. Yang okay, so like somebody in your audience, and then itu dia pergi sama saya. Kalau banyak lagi yang tidak akan. Terus ya, ni banyak ni. Ya yeah. eh, kan, lepas ni akan banyak ni yang akan mula appear. Hmm. So of course yeah. kita akan letakkan satu link khas yeah. untuk menghubungi uh, N. Yeah. Dan biasanya kalau benda-benda macam ini, ya kita tahu lah dia satu benda yang dia tidak mungkin akan mau share begitu. Yeah. Saya yeah. ini dulu begini, begitu kan? Yeah, dia yeah. akan cari yeah. siapa yang dia boleh percaya lah. Yeah. So we hope kawan-kawan uh, kita yang ada masalah stateless ni boleh menghubungi N <coughs> di ruangan yang kita akan tinggalkan di description video ni. Okay. Yeah. Jadi uh, selain daripada tu kan. Mm. Um, tadi kita sebut apa? Stateless. Mm. PTI kan. Mm. Ada persamaan dengan, dengan IC Project? Mm. <laughs> <Kau> rasa... <laughs> so, in the same category. Uh -huh. That's why saya cakap daripada awal video tadi. Mm. Dia dalam kategori yang sama. Mm. Yang orang akan melihat dia macam sama. Okay, yeah. Dia PTI ni uh, stateless ni dan yang paling sensational di Sabah ni of course lah IC project. Mm. So it's been generation. Yeah. Jadi that's why senang untuk mau portray ah ni pejuang PTI. Yeah. So okay. as if kunun-kunun you are uh, apa bila buat this movement mm. uh, menolong all this group. Mm. So tell us about it. kok tidak kasta sama cepat sandi kan? No, what, what, I mean adalah, okay, okay, okay. what I mean adalah, uh, what, But then, uh, what is the difference? Yeah, yeah. Kan? Sebab so uh, orang tak dapat beza. So it, it's about, yeah, I think you should yeah. tell them what is the difference. Yeah. I I don't know if I want to say what's the difference lah, tapi I feel that is the root of all the problem lah. Oh, okay. Because I feel, um, Itulah kalau kadang-kadang kan kau mau cakap pasal ni Isu status di di menanjung di Sarawak kan dia tidak berapa sensitif. Macam hmm. kalau di Sarawak kan dia pun ada status, dia okay. pun border dia pun panjang juga. So banyak intermarriage juga di border tu kan Kalimantan dan wow. apa. So Kata apa diorang sama saya. This is. Um, uh, apalah. Uh, the Suhakam punya commissioner dari Sarawak. Dia bilang. Walaupun dirang kawin campur. And dirang dari different side of the border. Tapi dirang dayak juga. Jadi kami anggap dirang orang kami juga. Begitu. So. I, when I heard that. Oh my God. Dia so bilang. Sabah will never think that way. Um, but honestly. I, I don't think it's because of. Sabah being Sabahans. It's because the root of the ke, the the dissatisfaction tu kemarahan tu datang dari tu project lah. Mm. And and then I think um dia selalu kena politicize. Yeah. Um yang um so dia macam kasi kipas-kipas tu. kesakitan yang we already yeah, felt ya. Yeah, yeah. yeah. So every time political season kena kipas lagi. Every time political season kena kipas. Sangat Ya, yeah. <laughs> tapi the thing is, who did the project? Oke, okay, ada Nanti adakah, kita buat sesi yang selepas eh, ini yang itu. Nah, sekarang marah saya CN. Kok sih, kok kasih stats sudah CN? <laughs> Konirat. Bukan, okay. maksud saya, pasal dia related kan? Ya. Yeah. Sebab so, that, that's the cause of all problem. It is. Sebab ramai orang confuse. Di saat orang confuse ni, contoh kalau kita orang meniaga lah kan, orang menjual ni. Uh. Dia lagi suka menjual kepada pelanggan yang sedar ataupun dengan pelanggan yang excited. Dia akan, oh, daripada aku jual sama yang ini, berapalah harga? Inilah, ataupun ini, saya dapat ini, saya dapat ini, sekarang saya bayar. Uh. <laughs> sama lah situasi dengan keadaan ni. Yeah, yeah. So, di saat orang sudah ada kesakitan, 16 tahun mau dapat IC tiba-tiba mau membesarkan satu isu kerana mungkin kepentingan politik mm. dia tumpang ini isu so mm. kesakitan orang lain tu menjadikan keuntungan certain mm. people ya yeah. so yeah. that's that the issue that's why kita yeah. buat this uh, sesi yeah. untuk kita ceritalah sama kawan-kawan mm. kita di luar kan so yeah. maksudnya kita bukan against certain, certain thing, cuma kita mau ajak untuk orang mampu untuk membezakan ya yeah. Yang penting Ya, jadi, mampu membezakan jangan ditipu oleh all the sentiment-sentiment yang membuatkan kau benci bukan the real culprit Pak. Siapa yang sebenarnya yang bersalah sana? bukan itu community. Oke. Adakah kita akan mencari siapa <laughs> punya salah sekarang? <laughs> oh, Hati si en mula semakin panas. Oke. <laughs> Oke. Okay. Okay. Uh, kita tinggalkan yang itu. Oke, okay. okay, maybe kita boleh pergi ke next punya podcast. Mm. Uh, sebab oh. biasanya kita buat podcast ni kita akan mau cerita. Kita nak mungkin dapat habis cerita ini dalam satu episod. Mm. Kan mungkin ada benda lain lagi kan. So, before that, baru-baru ni kan ada di parlimen. Saya dengar mm. kamu, kamu pergi parlimen. Mm. Berapa ramai kamu di situ memujuk bahawa pada masa itu uh, ada pindaan perlembagaan berkenaan mm. kewarganegaraan. Saya mm. tahu kamu pun pasal ini pindaan kan. Yeah. And then yeah. uh, siapa? Siapa Bef. kawan? Bev ya. Yeah. Sayang Bev beritahu uh, kamu untuk hubungi saya. Ya, yeah, ya. Yeah. And then saya pun mula buka cerita pasal perlembagaan. Ah, macam mana ni pasal E63? Saya pun baru buka tu barang. Mm. Baru yeah. study, baru check balik and thank god, at least saya pun tahu sudah serba yeah. sedikit asal usul eh yeah. uh, inti pati latar belakang kewarganegaraan untuk di Sabah ni mm. berdasarkan E63. Hmm. Jadi sebenarnya apa yang kamu buat di Parlimen masa tu? Apa yang kamu bingung kamu buat apa? Kamu buat macam apa ada template kamu give uh, away ya yeah, uh, yeah. apa yang kamu yeah. buat uh, so disebabkan sebab so, kalau <coughs> pindaan tu kan kalau untuk dia kena pas jadi um, apa ni dia perlu kena vote, kena di, diundi oleh kita punya member of parliament lah kan okay. so what we were doing day ialah untuk inform um, kita punya member of parliament apa sebenarnya apa tu kesan kalau kena amend lah itu yeah. itu constitution So and then kan yang kami yang saya tidak suka, yang ini isu kan yang bila dia mau pindah ini yang uh, beberapa uh, provision sana secara regresif lah. So they actually ada yang regresif, ada yang bagus. Mm. So yang bagus ialah uh, because yang family frontiers kan dia punya case tentang Malaysian mothers tu um uh, suppose the the amendment akan bagi Malaysian mothers um, the ability to pass on citizenship secara automatik lah. Tetapi itu yang bagus. Ada lima yang Datuk tidak bagus. bagus tak? Ya. Oh. So yang lima ni, um, yang kami mau ke satu MP. Sebenarnya kan, cara kena sampaikan kepada orang ialah, kalau orang kasih aman ini take away ini lima, dia akan Kasih selesai isu kita di Sabah, isu imigran di Sabah. Yang dibagi tahu. Ya, yang kena bagi tahu kepada yang kamu MP, mp yang sebenarnya bukan yang kami nampak lagi, tapi yang sebenarnya kami punya kerja ialah kaji ini uh, provisions Bindaan. kan semua. Yeah. So actually ini provisions dalam Federal Constitution tu adalah kewarganegaraan isu-isu kewarganegaraan kepada rakyat Malaysia bang. Yeah. Seluruhan lah, bukan Sabah saja. Ya keseluruhan and kalau kau mau cakap pasal isu imigran tu anda akta immigration kan bukan anda federal constitution. Yeah. So it's two separate matters bah. Tapi uh. the way they market it, ialah oh kalau kau ini kena apa, then we will solve the issue of apa yang imigran di Sabah. Tapi sebenarnya kalau they take away, because these are rights yang sudah ada dalam federal constitution kan, mereka uh -huh. mau ambil ini lima So dia cakap, oh kami macam kalau kami jumpa tu MB dia bilang, oh kami tidak, we don't want to open the floodgates. Saya kata, why be? Saya bilang bukan, dia ada floodgates pun, dia ada pintu pun yang mau dibuka. Tu pintu memang sudah ada sana. They want to take away the pintu. So there's no floodgates, there's no pintu yang akan dibuka. And then I said, how actually? Saya bilang, and then dia orang mau dengarkan. dan bilang, no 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 no, we cannot give kita tidak boleh bagi apa nih chance sama orang untuk orang luar dapat kewarganegaraan. Gitu dong, kamu nah, ya. maksudnya. <laughs> saya bilang, oke, okay, saya tidak mau dengar. Terus saya tanya dia soalan saya bilang, YP, macam mana nih provision bagi kewarganegaraan kepada orang lain lah? Saya bilang, kepada yang yang imigran-imigran. Terus terdiam. So then, actually, orang pun tidak faham, actually, apa itu amendment. Ah, uh -huh. uh, dia tidak faham. Dia orang kena jual begitu saja. Okey, okay, jadi maksudnya Selain daripada kamu pergi melobi untuk untuk tidak diundi a mm. uh, RUU mana-mana mm -hmm. tu mm. jadi kamu berpeluanglah untuk melihat depan mata kamu sendiri yang sebenarnya MP yang kamu jumpa tu tidak tahu pun apa sebenarnya yang Ya. Yeah. Okey jangan kita sebut MP siapa. <laughs> so, maksudnya everybody was like Actually kebanyakan MP tidak tidak faham pun. And then the thing is, kami sudah buat cuba buat appointment untuk jumpa dia orang. Mm -hmm. Nobody said yes, nobody accepted untuk jumpa kami. So sana lah berhabis kami di parlimen. So, as if, jumpa. As if kamu ini tidak sebenarnya kamu ini tidak tahu apa-apa lah begitulah. Kali mungkin orang fikir begitu, dan orang fikir orang sudah tahu segala-galanya. Then, mm -hmm. but then orang kena bagi tahu that side of the story saja. Mm -hmm. Okay, kita yeah. mau bagi ucapan kepada semua MP MP di Sabah ada berapa? 24? puluh um, empat. Ah, ya macam. Ikan MP Sabah. So we hopefully that uh, you guys look at us yang sebenarnya we are generation yang we study everything that yang sebenarnya selama ni tidak pun diberitahu kepada kami. So, bila kita berpeluang untuk berkenalan dengan anak ni, saya personally, saya bila buka tu citizenship yang pindaan RUU Akta Malaysia tu masuk ke dalam Perlembagaan Persekutuan, saya nampak situ something different. So, I wish lah, I wish lah from this video, kawan-kawan kita, MP, please uh, never underestimate Uh, NGO, especially Sabahan, yang actually talking untuk Sabah rights. Sebab actually benda tu diluluskan di Parlimen Melaya pada 20 Ogos 1963, dan it should it should lah dia sepatutnya menjadi benteng lah, kan? Benteng yang mempertahankan hak kita secara tidak langsung untuk orang Sabah semuanya. So eh macam aku punya Sesi pula kan <laughs> sebab, sebab saya Saya rasa macam saya Terkait lah Bila mm. saya Saya nampak keadaan tu kan So Thank you tu Kepada N dan kawan-kawan Sebab uh, Voice out benda ni Kadang-kadang tu Saya pun tak tahu Yang bila kita buka Bahagian uh, Kewarganegaraan Dalam Perlembagaan mm. Persekutuan tu Rupa-rupanya ada Satu clause Dalam jadual kedua Berkenaan dengan Anak yang ditemui mm. Kan Itu macam oh So satu bila kita fikir dari sentimen sentimen untuk mendapat kerakyatan tu mungkin kita akan rasa negatif tapi bila kita fikir fikir betul-betul eh mana mungkin pula kita boleh tidak tahu anak siapa yang lahir hmm. kan sebab hmm. seorang wanita tu untuk mengandung siap pun 9 bulan hmm. so then it was like tidak semudah itu untuk kau mau define ini anak siapa Mm. Habis itu tidak tahu siapa-siapa punya So mm. by time kita kan ada Ujian DNA mm. So saya rasa banyak benda Yang sebenarnya sudah pun Mempertahankan hak kita lah mm. Dalam perlembagaan persekutuan itu mm. Jadi uh, any last word Kata-kata akhir sebelum kita akhiri kita punya sesi pada hari ini Untuk Inilah kita punya kawan-kawan yang stateless Yang stateless ya kan mm, mm. PTI tidak? Kan? <laughs> We talking about stateless kan Ya <laughs> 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 uh, Ya yeah. hubungilah kami kalau kamu perlu um, because memang um, uh, actually yang masalah dia kan banyak orang cakap dia orang boleh tolong tapi dia orang minta duit lah apa mm -hmm. and then so selalu I, I, think just want to raise awareness inilah kalau semua proses ni sebenarnya dia tidak you don't need to pay a lot of money it's just proses yang memang sudah ada you just have to go through the process so kalau kamu tidak tahu kamu tidak pasti tentang itu itu proses jumpa kami tanya kami um, but jangan tertipu oleh orang-orang yang meminta duit semua itu kan yang um, because actually ini proses memang sudah ada you don't have to pay for this process so just to raise more awareness because a lot of people desperate kan for citizenship they are willing to bagi to pay, to pay but eh uh, banyak tertipu so um please approach NGOs yang legit lah yang memang akan tolong without asking for money. Ya, yeah, so um, ya, yeah. boleh follow kami lah di Anak Sabah. Anak Sabah org kalau di Instagram dan sana aku boleh nampak lagi lah kami punya Facebook di mana semua X and yeah. so hubungi lah kami. Hmm. So itu aja daripada kami hari ini. Saya Irwan Idris Borneo Podcast. Saya N dari Anak Sabah ini ini